Yang keempat Kita kena faham juga amanah ni kata ulama' Siapa orang yang layak kita berikan amanah Antara kesilapan kita sekarang ni adalah Kita berikan amanah Tapi orang yang kita beri amanah tu Tak sesuai diberi amanah Ini kesilapan manusia sekarang Baik itu kata ulama Tidak semua orang boleh diberi amanah kepercayaan Walaupun gaya percakapan Gaya confident mukanya tu Memang gaya dia boleh buat Tapi belum tentu Emas memang kuning Tapi bukan semua yang kuning itu emas Itu kena ingat kalau tuan-tuan ingat kuning mah kuning mah belakang surau ni banyak kuning-kuning ada belakang tu kalau nak bawa lah balik tapi tak boleh jual pun dalam bilik air tandas tu ada kuning-kuning kalau nak kuning juga sebab ni kan zaman zaman bungkusan orang sekarang ni tak peduli benda dalam janji presentation bungkusan elok ada ribbon oh, orang pun ingat benda tu elok sebab itu amanah kata para ulama mesti diserahkan kepada orang yang ada sifat tertentu. Kata Syekh Abdul Muhsin bin Hamid Al-Abbad Al-Badar rahimahullah. Dasar untuk memilih mana-mana orang yang nak kita berikan amanah sama ada nak ambil dia sebagai pekerja kita, nak ambil dia sebagai pegawai kita, nak ambil dia sebagai ahli jawatankuasa kuasa surau kita, mesti ada dua indikator. Pertama, dia kuat. Yang kedua dia amanah Itu mesti indikatornya Jadi pertama sekali Allah telah menunjukkan Salah satu cirinya dalam Quran Dalam surah Al-Qasas ayat 26 Iaitu kedua-dua anak kepada seorang penduduk Madian Dia telah berkata kepada ayahnya untuk pilih Nabi Musa Yang membantu mengambilkan minuman untuk haiwan ternak mereka itu Kata anak-anak orang ini qalat ihdahuma ya abati stajirhu inna khaira man istajartal alqawiyul aminun wahai bapaku ambil lah orang tu kerja dengan kita sebab kami tengok dia ini qawiyu amin dia seorang yang kuat dan juga seorang yang sangat amanah jadi pertama sekali nak serahkan amanah carilah orang yang kuat kuat kalau dia baik tapi tak kuat dan tak boleh buat kerja, tak payahlah bagi. Tentu ingat semua orang baik boleh buat kerja. Tapi kalau orang orang yang boleh buat kerja tak baik pun masalah juga. Dia terror buat kerja tapi dia mengerjakan kerja dia apa hancur kita. Jadi payah nak cari orang kawi, amin. Terror ada kepakaran dan orang baik. Salah satu mesti tak jadi. Sama juga ketika Allah mencatatkan kisah Ifrit. Ifrit ni satu kelompok jin yang mana Nabi Sulaiman AS dia telah arahkan Ifrit pergi angkat sana balkis Kenapa dalam banyak-banyak makhluk Nabi Sulaiman pilih Ifrit? Ana atika bihi qabla an taquma maqamika wa ini alaihi laqawiyyun amin. Surah An-Naml ayat 39. Jin Ifrit itu dia sendiri beritahu pada Nabi Sulaiman. Ampun tuanku. Patik boleh pikulkan singgah sana Balkis. Bawa kepada tuanku. Sebelum tuanku duduk. Dah sampai dah istana. Apa sebab? Saya ni laqawiyun amin. Saya ni amanah. Dan sangat gagah perkasa. Suruh saya. Saya boleh buat. Itu Ifrit. Sebab itu bila cerita tentang jin Ifrit yang membawa istana Balkis ini. Balkis ini orang putih panggil Queen of Shiva Queen of Shiva Ataupun Malikat Balkis Ratu Balkis Orang buat satu kajian Istana Balkis ini Dia dipindahkan oleh Jin Efrid Ke Jerusalem Jerusalem ni di Israel sekarang lah Tuan-tuan agak Di manakah sebenarnya letaknya Istana Balkis ini Orang dulu selalu ingat Istana Balkis ni duduk di Yaman. Tapi ada satu kajian baru dibuat. Dikatakan Istana Balkis ni letaknya di Tanah Jawa. Ah kacau pula dah teori. Di Tanah Jawa. Maknanya kalau di Tanah Jawa nak menuju ke Jerusalem. Jaraknya 12,335 kilometer. Tapi Ifrit boleh bawa sekelip mata. Ping boleh sampai. Oh, hebatnya jin ifrit itu. Adapun teori tentang istana Balkis di tanah Jawa ini, ini bukan teori tepi jalan. Ini bukan teori ustaz-ustaz YouTube ke apa dah. Teori ini teori universiti. Ada satu kajian oleh Kiai Haji Fahmi Bashar. Kiai Haji Fahmi Bashar ni dia dekan Universitas Islam Negeri Syarif Hidayatullah Jakarta. Dia din dekan. Dia buat kajian selama 35 tahun. Di mana letak Istana Balkis? Dalam kajian dia, finding dia, Istana Balkis ni terletak di kawasan Keraton Ratu Boko di Kabupaten Sleman, Yogyakarta. Dia buat kajian. Terletak sekitar 3 km ke arah selatan dari Candi Prambanan dan 36 km daripada Candi Borobudur. Dia Candi ada 3, Borobudur itu di Magelang, Prambanan, Ratu Boko. Ratu Boko tu Ratu Balkis lah. Kecamatan Sleman, Nabi Sleman. Ada kadang-kadang rakan-rakan yang beritahu pada saya. Syekh, entah ke rajin buat risa. Kajilah sikit. Istana Ratu Balkis ni betul ke duduk di Ratu Tanah Jawa. Buatlah kajian sikit. Saya tuan-tuan bukan tak nak buat kajian tentang perkara itu. Tapi tuan-tuan agak saya ada masa untuk sakit kepala. Tak ada masa lah benda tak memberi impak pun pada kita. Impak kajian itu tak memberi kesan sangat kepada dunia akademik sangat tak ada apa tak, tak ada benda yang dapat pun. Lantaklah asal bagaimana apa kesannya tak ada apa punlah. Untuk tahu falsafah boleh lah tapi hmm banyak benda lain yang kita boleh berkaji daripada nabi kita tak habis nak kaji, nak kaji balqis apa panjang cerita. Jadi itu yang kedua. Yang ketiga Allah Ta'ala mengabarkan tentang Nabi Yusuf AS. Tadkala baginda telah dia sembah kepada raja di Mesir ketika itu. Qala ja'alni ala khazainil ardi inni hafizun alim. Ampun tuanku. Lantiklah patik menjadi menteri kewangan Mesir ini. Bendaharawan negara, negara Mesir ini. Apa sebab? Inni hafizun alim sebab saya hafiz. Pandai menjaga Alim Saya ada knowledge tentang kewangan Lantiklah saya Surah Yusuf Ayat 55 Ertinya nak serahkan amanah Mesti orang yang kawi Amin Hafiz Alim Kalau tuan-tuan serahkan empat perkara Ada ciri empat perkara ni pada orang Kita serahkan amanah Amanah tu akan ditunaikan Sebab itu cerita Nabi Yusuf Menjadi satu dalil bahawa Kalau tuan-tuan rasa tuan-tuan layak Pegang jawatan itu Mintalah Jangan malu-malu kucing Kalau tuan-tuan rasa layak Contohlah tuan-tuan rasa tuan-tuan layak Jadi yang berhormat Apa tanding je lah esok Aku rasa aku boleh jadi YB Apa Aku bagus Boleh jumpa orang Telepon berangkat Mesej berjawab Aku rasa aku boleh jadi Apa ah, tanding Tak ada masalah Janganlah Kau tak nak bertanding. Tak payahlah Anak Nak kejar surga je ah, Jangan begitu Kau orang baik-baik Kalau dia rasa dia layak Peganglah jawatan Surau Kita tengok masjid surau Surau masjid ni nampak slow sikit lah aktiviti Aku ingat tahun depan Musyarak Agung Aku nak tawarkan diri Kalau kita rasa kita Kawiyun amin Minta lah Tak ada masalah Kalau ramai orang kata Eh tak boleh minta jawatan Boleh Nabi Yusuf elok minta Dengan syarat Dia ada Kemampuan untuk melaksanakan tapi kalau dia minta itu kerana faktor duniawi, ah itu yang Nabi tegah jangan minta jawatan kalau engkau tak mampu untuk memikulnya. Yang penting hadirin hadirat sekalian sebagai kesimpulan daripada apa yang kita bahaskan pada malam ini, yang mustahak sebagai manusia jomlah kita amanah. Amanahlah kita. Siapa tidak amanah, nescaya akan punah ranah. Siapa melanggar amanah, aibnya akan terdedah. Siapa meninggalkan amanah hidupnya takkan semenggah. Siapa menjauhi amanah lambat laun masuk ke pelimbah. Siapa yang melalaikan amanah hidup matinya takkan barakah. Siapa yang menolak amanah bala menimpa hidupnya kan punah. Kalau hidup tidak amanah ke tengah ke tepi orang menyumpah. Kalau amanah disia-siakan Orang pun benci Meranalah badan Kalau amanah tidak dipakai Hidup pun sama seperti bangkai Kalau amanah tidak dijaga Kemana pergi orang curiga Kalau amanah sudah diengkari di situlah tempat orang akan mengeji Moga-moga apa yang kita bahas dan bincangkan pada malam ini Memberi manfaat kepada kita bersama Sekali lagi saya mengucapkan ribuan terima kasih di atas undangan. Mohon maaf sebarang kekurangan. Moga-moga kita dapat bertemu pada lain-lain kesempatan. Sebelum berpisah, marilah kita menadah tangan berdoa. Moga majlis kita diberkati ilahi. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min zulumatil wahmi. اللهم طويل أمورنا وسحر أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا وأحسن أعمالنا ووسع أرزقنا وإلى الخير قربنا وعن الشر أبعنا وأقضي حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير يا الله بنيانك لا Sehatkanlah tubuh badan kami Terangkanlah hati kami Tetapkanlah iman kami Elokkanlah amalan kami Luaskanlah rezeki kami Dekatkanlah kami dengan kebaikan Jauhkanlah kami dari kejahatan Kabulkanlah segala doa kami Sama ada dalam urusan agama dunia atau akhirat Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wa bilai taufiq wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Wallahu a'lam.